أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bil alamin wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Tuan Imam yang saya muliakan, tuan-tuan nazir, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Pada pagi yang mulia ini, bila kita renungi satu tajuk yang berbunyi menghadapi ujian kemarau yang berpanjangan. Kita mulakan dengan ayat surah Nuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa ja'al lakum jannatin wa ja'al lakum anhara. Shadaqal azim. Nuh. Dan Nabi Nuh berkata, aku berkata, mohonlah ampun pada Tuhan kamu, sesungguhnya Allah Maha Pengampun. Nescaya Allah akan turunkan hujan yang lebat daripada langit. Allah akan memberikan harta yang banyak pada kamu dan anak pinak, dan Allah menjadikan kebun-kebun dan menjadikan kamu sungai-sungai. Dan inilah satu kisah yang Allah rakamkan dalam surah Nuh, peristiwa yang berlaku pada Nabi Nuh AS. Dan dikatakan kaumnya sangat degil. Kaumnya tidak beriman pada Nabi Nuh AS, bahkan mereka memilih kesesatan. Lalu Allah turunkan ujian ialah diantaranya kemarau. Allah menurunkan kemarau, kebun-kebun yang tidak membuahkan buah, tanah yang gersang. Lalu Nabi Nuh bercakap memberitahu kaumnya bahawa mintalah ampun pada Allah. Dan apabila itu ujian telah datang, maka minta ampunlah pada Tuhan kamu, sesungguhnya Allah Maha Pengampun. Dan sekiranya kamu melakukan perkara tersebut, nescaya Allah kembali menurunkan hujan yang lebat. Nescaya Allah berikan rezeki, termasuklah harta, anak pinak, kebun, dan Allah akan mengalirkan sungai-sungai. Dalam konteks ini, ahli tafsir mengatakan kemarau yang menimpa ketika Nabi Nuh AS ada hubungan dengan kedegilan kaumnya yang menolak kebenaran, melakukan kemaksiatan, sebagaimana yang disebut dalam ayat tadi, adalah kamu memohon ampun banyak-banyak pada Allah, sebab Allah Maha Pengampun. Dan sekiranya kamu lakukan itu, nescaya Allah akan turunkan kembali nikmat yang telah ditarik balik. Ahli tafsir mengatakan Nabi Nuh sangat mengharapkan kaumnya supaya bertaubat, beristighfar, sebab mereka menolak kebenaran yang dibawa oleh Nabi Nuh. Maka pohon-pohon tidak membuahkan buah, hujan tidak turun, dan sekedarlah meminta ampun. Mudah-mudahan Allah mengembalikan nikmat yang pernah Allah turunkan sebelum ini. Marilah kita ambil tibar daripada peristiwa ini, peristiwa yang berlaku satu masa yang silam, untuk kita ambil tibar walaupun kita satu masa lebih moden. Hari ini kita juga mengalami masalah yang sama. Kita juga mengalami masalah sama sejak daripada bulan Februari lepas. Sedangkan di satu kawasan bulan Februari lepas masih berlaku banjir. Sebab itu bahagian lain telah kemarau. Kemuncak kemarau ialah pada bulan Mac, berterusan sampai bulan sekarang, bulan Jun, dan mereka menjangkakan sampai akhir tahun ini. Wallahu a'lam. Mereka mencari sebab selain pada sebab dosa yang manusia lakukan atas muka bumi. Dan mereka temui sebab-sebab ialah antaranya El Nino, yang menyebabkan angin berpindah daripada lautan ke lautan, angin yang kering dan membawa kepanasan. Itulah yang mereka dapat lihat. Yang dapat kita lihat dari segi fizikal, bahawa berlakulah El Nino yang Allah telah tentukan untuk berlaku di atas buminya. Selain itu, yang lebih menakutkan, matahari kita ini dirakamkan oleh NASA Amerika beberapa minggu lepas, menunjukkan pembakaran di atas matahari sangat luar biasa. Matahari yang bersinar membakar dirinya untuk cahaya pada kita. Tiba-tiba di antara kawasan-kawasan itu membakar lebih pada biasa. Dia membakar dan mengeluarkan lidah yang sangat panjang, menerawang ke angkasa, dan telah sampai ke planet Venus. Planet Venus telah diselar oleh bakaran
matahari yang sangat-sangat menakutkan. Setiap yang terbakar akan habis bahan bakarnya. Bintang pernah bersinar dan kemudian padam. Matahari juga pernah bersinar dan pasti akan padam satu masa. Allah akan padamkan matahari sebagaimana Allah sebut iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Dan tanda-tanda matahari akan padam telah ditunjukkan dengan keadaan di atas muka bumi, atas muka matahari yang sangat menakutkan. Pembakarannya lebih berbiasa. Tuan-tuan lihat di sini, gambar yang sama diambil daripada beberapa angle, sangat menakutkan. Apabila matahari habis bahan bakar, dia akan musnah. Kehidupan akan berakhir. Kita akan berpindah daripada dunia sementara ke dunia abadi. Dan itulah yang dilakukan, yang diperhatikan oleh orang beriman. Tetapi bagi orang yang tidak beriman, mereka melihat itu satu peristiwa yang disebut sebagai peristiwa tabi'i semata-mata. Selain pada itu juga kita memusnahkan bumi kita. Kita membakar hutan, kita mengeluarkan gas, dan akibatnya ozon bumi kita telah musnah. Ultraviolet yang selama ini tidak dapat masuk ke bumi disebabkan lapisan ozonnya tebal, tetapi ozon telah musnah. Itulah di antara sebab yang kita dapat saksikan apakah yang berlaku pada bumi kita. Panas yang berlebihan. Dikatakan negara kita sudah mencapai 38 darjah Celsius yang barangkali tidak pernah berlaku. Negara kita biasanya 33 darjah Celsius. Tetapi kini telah mengambil 37, 38 darjah Celsius dan barangkali 39 darjah Celsius. 40 darjah Celsius ialah suhu yang di negara Arab yang sangat panas selalunya. Dan kita sudah menghampiri garis tersebut. Marilah kita sama-sama mengisahkan diri kita, saya dan tuan, supaya kita mengambil lebar daripada ayat yang Nabi Nuh berpesan kepada kaumnya supaya istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Kita lihat apa yang berlaku sekarang. Sebagaimana berlaku pada tahun kepada Nabi Nuh, tanaman-tanaman telah mula kering dan tanaman telah mati. Makanan sangat-sangat sedikit. Air hujan pun tidak turun. Sungai tidak mengalir lagi. Dan Nabi Nuh minta supaya kaumnya segeralah bertaubat. Segeralah minta ampun beramai. Dan segeralah minta pertolongan Allah SWT supaya Allah turunkan hujan kembali. Dan inilah yang kita hadapi sekarang. Di negara kita lihat masih hijau, tetapi di sebagian negara di Afrika kita lihat kekeringan telah berlaku secara menyeluruh. Pohon-pohon telah mati, binatang bergelimpangan, dan dia sudah hampir menyerupai peristiwa yang telah berlaku pada ketika Nabi Nuh AS. Dan Allah juga rakamkan peristiwa yang sama berlaku ketika Nabi Musa AS apabila kaum Firaun menolak kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa AS bersama dengan Nabi Harun AS. Dan mari kita ambil iktibar. Inilah sebagian ujian pada kita semua. Kita lihat di sebagian negara Eropah, sungai telah hampir kering. Jambatan yang melalui sungai seolah-olah melalui daratan sekarang. Air semakin sedikit dan kehidupan semakin perit. Eropah tidak pernah dicatatkan ratusan tahun lepas tidak pernah berlaku sehebat ini. Kemarau yang berpanjangan. Dan inilah ujian yang besar pada kita. Bagi orang beriman, kita kembali kepada kisah Nabi Nuh, kisah Nabi Musa AS, sebab segala-gala berlaku dengan kehendak ilahi. Ini untuk menggambarkan kepanasan yang luar biasa. Pemandu lori ini membawa telur daripada ladang untuk sampai ke supermarket. Dalam perjalanan, dia dengar bising di belakangnya. Rupa-rupanya telurnya telah menetas. Telur ayam menetas sebab suhu telah mencapai 40 darjah Celsius di China. Yang dia tidak sangka untuk bawa telur daripada ladang untuk pergi ke supermarket, dalam perjalanan telur telah menetas. Menunjukkan bahawa suhu yang ada sekarang sangat sesuai untuk telur menetas. Ini ambillah sama-sama kita ambil iktibar. Dan dia berlaku bukan saja satu tempat, tetapi secara global dialami oleh seluruh dunia, daripada utara selatan, daripada barat ke timur.
Inilah peristiwa di negara, tak silap saya, di Bangladesh. Jalan rayanya telah kembali cair. Aspal, tar yang digunakan untuk jalan raya cair. Dan bila kita melintas jalan raya, lekat tar kembali. Tar yang cair kemudian digunakan untuk jalan raya, kini cair kembali, menggambarkan suhu yang sangat-sangat panas. Dan itulah yang sedang kita hadapi sekarang. Pada 21 April bulan lepas, atau 2 bulan lepas, satu pembakaran di atas matahari sangat-sangat luas, sangat-sangat panjang, dan dia disebut sebagai Severe Geomagnetic Storm. Ribut yang berlaku disebabkan oleh pembakaran matahari yang luar biasa. Dia membakar lebih daripada biasa. Dan kalau kita perhatikan lilin yang kita ada, lilin, kita pasang dia, kemudian dia menyala, akhirnya bila nak habis, dia mengeluarkan api yang besar dan dia padam. Apakah yang berlaku pada matahari ini? Menggambarkan akhir usia matahari, dan itulah yang dijangkakan oleh para saintis. Saintis mengatakan suhu di Australia telah mencapai 50 darjah Celsius. 50 darjah Celsius ialah suhu yang sangat panas. Di Mekah kita alami 40 darjah Celsius, 45 darjah Celsius, kadang-kadang 50 darjah Celsius. Tetapi di Australia suhu telah sampai 50 darjah Celsius. Hutan terbakar. Hutan terbakar tanpa sebab. Sebenarnya kepanasan yang sangat luar biasa. Dan ini berlaku seluruh dunia. Negara kita lembap. Negara kita panas lembap. Lembap ini berbeza dengan apa yang dialami oleh negara yang kering. Dan kekeringan yang berlaku pada seluruh dunia hari ini menyebabkan kebakaran dan sebagainya. Amerika, negara superpower, tetapi dia tidak dapat menghadapi masalah kemarau yang melanda seluruh negaranya. Ini kita lihat di pertengahan negara Amerika telah berlaku kemarau yang sangat-sangat menakutkan. Tanaman mereka juga mati sebagaimana berlaku di tempat lain. Kelaparan barangkali tidak berlaku di Amerika, tetapi berlaku di Afrika, berlaku di tempat peperangan. Gandum yang ditanam tidak sempat dituai dan manusia mengalami kelaparan. Maka Nabi Nuh menasihati kaumnya, faqastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Segeralah kamu minta ampun pada Tuhan kamu, sesungguhnya Allah Maha Pengampun. Rupa-rupanya kemarau yang berlaku pada zaman Nabi Nuh ada hubungan dengan kedegilan kaumnya. Barangkali kita sedang menerima ujian yang sama. Marilah kita sama-sama mengambil iktibar dan faqastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Assalamualaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa ja'alakum jannatin wa ja'alakum anhara. Itulah yang disebut dalam surah Nuh ayat 10, 12. Ada satu lagi peristiwa yang saya ingin berkongsi pagi ini. Peristiwa yang berlaku ketika Nabi Musa AS. Nabi Musa membawa mesej ilahi bersama kekandanya Nabi Harun AS, tetapi kaum Firaun menolak secara berdepan. Allah merakamkan kemarau yang sama berlaku ketika Nabi Musa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa laqad akhadna al-fir'auna bis-sinina wa naqsin minas thamarat wa naqsin minas thamarati lahum yadhakkarun. Maka kami telah kenakan pada kaum Firaun kemarau yang panjang, sama seperti Nabi Nuh. Wa laqad akhadna al-fir'auna bis-sinin. Sinin adalah kemarau yang panjang. Wa naqsin minas thamarat, dan kekurangan buah-buahan. Lahum yadhakkarun. Mudah-mudahan mereka mengambil iktibar daripada peristiwa ini. Bila Allah turunkan satu-satu peristiwa, kita ambil iktibar. Orang moden sekarang, dia kata tidak ada hubungan dengan ketuhanan. Dia adalah peristiwa tabi'i. Beritahu mereka, tidak ada selai daun yang jatuh kecuali dengan kehendak Allah. Apatah lagi peristiwa yang besar seperti ini. Walaqad akhadna al-fir'auna bis-sinin, dan kami telah kenakan kaum Firaun dengan kemarau yang panjang. Wa naqsin minats thamarat, dan buah-buahan yang sedikit. La'allahum yadhakkarun, surah Ar-Ra'd ayat 13. Saya ingin berkongsi juga di Mesir pada 100 tahun lepas ditemui satu manuskrip, satu tulisan lama dalam bahasa yang tidak dapat kita baca sekarang. Dan maktutah ini ditemui di Ibor, di kawasan penempatan kaum
Firaun satu masa dulu. Apabila ditemui tulisan ini, mereka tidak dapat membaca dan dijual kepada Spanyol, dijual kepada Belanda. Belanda membeli dan tidak tahu membaca. Mereka simpan di dalam museum mereka dan ditemui rupa-rupanya tulisan ini ditulis ketika zaman Nabi Musa AS. Menceritakan apakah yang berlaku ketika itu. Ditulis ketika peristiwa itu berlaku dan cukup menakutkan. Apabila 100 tahun berlalu, mereka cuba membaca apakah maksud daripada tulisan ini. Akhirnya mereka mendapat clue, mendapat kunci dan mereka dapat terjemahkan dalam bahasa moden. Dan saya ingin berkongsi tuan-tuan, apakah kandungan daripada tulisan ini dicatatkan ketika peristiwa Nabi Musa AS ditemui kembali untuk menunjukkan mukjizat Al-Quran. Sebagaimana Al-Quran menceritakan kisah Nabi Musa bersama Firaun, begitulah jadi diceritakan dalam manuskrip ini. Manuskrip ini menceritakan sangat-sangat detail apakah yang berlaku ketika itu. Mari kita lihat sebahagiannya. Dan diterjemahkan dalam bahasa Belanda, dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Arab. Saya tengok terjemahan dalam bahasa Arab. Mari kita lihat. Inilah suasana yang ditemui di kawasan Sakharah ini. Kemudian dibawa ke Belanda. Kemudian cuba dibaca. Sekarang mereka boleh baca dan memahami apakah kandungannya. Kandungannya ialah tentang kemarau panjang, buah-buahan yang tidak ada, binatang-binatang mati, manusia mati bergelimpangan, dan kelaparan melanda bumi Mesir. Tetapi dia tidak cerita tentang Nabi Musa. Dia hanya menceritakan tentang Mesir telah musnah, kemarau yang tidak ada sedikit pun air. Tiba-tiba ada sedikit air, mereka ambil air menjadi darah. Sama seperti yang Al-Quran sebut. Air yang sedikit mereka ambil dan air bertukar menjadi darah. Itu yang diceritakan dalam manuskrip ini. Cukup menakutkan. Dan Allah menyatakan sama seperti yang kita baca tadi. Walaqad ahdna bi Fir'auna bis sini naqsim minas samarat wa naqsim minas samaratin lahum yadhakkarun. Dan kami kenakan kaum Firaun dengan kemarau yang panjang. As-sinin ialah kemarau yang panjang. La'allahum yadhakkarun. Mudah-mudahan wa naqsim minas samarat, dan kekurangan buah-buahan. Ya, la'allahum yadhakkarun. Mudah-mudahan mereka ambil peringatan, mereka ambil iktibar, bukan saja berlaku dan berlalu begitu saja. Manusia ambil iktibar, Allah menceritakan peristiwa sama supaya kita juga ambil iktibar. Ahli tafsir mengatakan walaqad ahdna bi Fir'auna bis sinin, maksudnya hujan kemarau yang panjang. Wa naqsim minas samarat, maksudnya buah-buahan, pohon-pohon kematian dan tidak mengeluarkan buah yang banyak, dan mereka kelaparan. Perkara ini disebabkan mereka berterusan dalam zalim dan fasad. Kaum Nabi Musa AS, mereka bukan saja menentang, mereka melakukan kefasadan, kezaliman, membunuh umat Islam, membunuh mereka beriman, dan mengusir Nabi Musa AS dan sebagainya. Allah balas dengan kemarau yang panjang dan buah yang tidak ada ataupun sedikit. Inilah tulisan yang terkandung dalam ini, yang dapat dibaca dan bunyinya seperti ini. Bunyi terjemahan dalam bahasa Arab seperti ini. Izinkan saya baca terjemahannya. Laqad darat ardu kama law kad tabaqat at'am. Asabat dima arbilad darabat jafas ad-diya Misr. Wa ammal kharaba wa anqalabat maskunah wa mat sanawat mil fawda la nihayah laha qad tawaqqafat al-fawda wa intahat mu'amah. Mesir telah musnah, negara telah musnah, seluruhnya hilang, makanan tidak ada, dan seluruh negara berlaku kemalangan ataupun malapetaka, kelaparan di seluruh bumi Mesir. Catatan dalam surah ini. Surah ini mengatakan sama seperti Al-Quran sebut. Kemarau yang panjang, kekurangan buah-buahan, dan mereka catatkan, ini dicatatkan ketika peristiwa itu berlaku. Maka laqad darat kama kau laukat tabaqat ta'am, dan bumi seperti pinggan yang sudah kehilangan makanan. Asabat dibar albilad, seluruh negara telah musnah. Darabal jafaf wa dhiya Misr, dan Mesir telah dilanda kemarau yang panjang.
wa amal kharab, dan kemusnahan merata-rata, wa anqalabat maskunah, dan penduduk yang telah kehilangan tempat tinggal, wa amat sanawat mil fawda la nihala laha, dan malapetaka telah berlaku seluruh negara. Itulah yang dicatatkan dalam surah ini. Kita bandingkan Al-Quran, sama. Mereka mengatakan, Allah akan mengatakan, kenapakah berlaku demikian? Wa qalu mahma ta'tina bihi min atin litasrana biha fama nahlaka bimu'minin. Kaum Fir'aun apabila Nabi Musa membawa ayat Allah, membawa ayat-ayat Allah dengan mukjizat, mereka sentiasa menolak. Mereka mengatakan inilah sihir. Apa sahaja yang dibawa oleh Musa, mereka mengatakan ini sihir. Sama ada Nabi Musa bawa mukjizat atau tak bawa mukjizat, mereka kata kami tak akan beriman. Mereka bagi kata putus. Kamu Musa bawa mukjizat ataupun tak bawa mukjizat, kami tak akan beriman. Dan Allah turunkan apa yang Allah sebutkan tadi. Dan Allah juga mengatakan selepas tahap yang kedua, Allah turunkan lebih dahsyat lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa sanna 'alaihim tufan wal jarada wal qumal wad dafadi wad dama aidim fasalatim fastaghfiru wa kanu qauman mujrimin. Kami turun kepada mereka at-tufan, angin yang kencang. Wal jarada, belalang yang banyak memakan tubuhan mereka. Wal qumala, kutu. Tempat tidur mereka ada kutu, dan di mana saja ada kutu merata-rata. Wad dafadi, katak yang melompat di mata saja. Dalam rumah mereka, dalam periuk mereka penuh dengan katak. Ini semuanya ayat yang Allah turunkan untuk mereka kembali kepada kebenaran. Dan Allah mengatakan waddama, darah yang merah. Air sungai Nil bertukar menjadi darah. Orang Bani Israel yang bersama Nabi Musa ambil air minum dengan baik. Tetapi kaum Firaun ambil air bertukar menjadi darah. Dan mereka kehausan. Air yang ada sedikit mereka ambil bertukar menjadi darah. Sehingga mereka minta tolong orang Israel yang bersama dengan Nabi Musa ambil air dan beri pada mereka. Dan orang Bani Israel mengambil air dan beri pada mereka menjadi darah. Akhir sekali mereka kata, kamu minum dulu. Bani Israel minum air dulu. Kemudian masuk ke dalam mulut kami. Bila masuk dalam mulut kaum Firaun, terus menjadi darah. Itulah cobaan Allah. Fastakbaru. Dan Allah mengatakan ayatin mufassalatin. Kami turun satu-satu ayat tadi. Mula-mula turun tufan yang sangat kencang. Dan mereka minta supaya Nabi Musa berdoa supaya Allah hilangkan bala ini. Dan Nabi Musa berdoa dihilangkan, mereka tetap tidak beriman. Fastakbaru, mereka angkuh. Wa kanu qauman mujrimin, mereka adalah kaum yang berdosa. Allah turun lagi al-jarad. Mereka tanam pokok dan datang belalang dan makan habis. Mereka minta Nabi Musa berdoa. Nabi Musa berdoa tetapi mereka tidak beriman. Kemudian apabila belalang telah hilang, datang kutu al-kumala, kumala kutu, bugs. Di mana-mana saja mereka pergi, dalam pakaian mereka penuh dengan kutu. Tempat tidur kutu, mereka tak boleh hidup. Sukar dan minta Nabi Musa berdoa. Nabi Musa berdoa dan mereka tidak beriman. Wadhafadhi, kata yang melompat di mana-mana dan mereka tidak beriman. Fastakbaru, mereka sombong. Wa kanu qauman mujrimin, dan itulah mereka kaum yang berdosa. Ini gambaran mereka. Di mana-mana kehidupan sukar, binat pohon-pohon sudah hampir tidak ada. Ini lukisan mereka. Menggambarkan penduduk Mesir yang sangat-sangat sukar. Kemana saja mereka pergi, air yang punca kehidupan menjadi darah. Mati bergelimpangan, tetapi mereka masih tidak beriman. Dan tuan-tuan, kita baca lagi halaman kedua. Dalam halaman kedua, dalam manuskrip tadi, dia mengatakan terjemahan dalam bahasa Arab. Wadamu fi kulli makan, darah di mana-mana saja. Kana dam fi anha al-Misr, seluruh bumi Mesir ada darah. Air yang sebelum ini ada air, tetapi air menjadi darah. Tahawala an-nahru ila dam, sungai Nil menjadi darah. Kullu ma alladhi fi dahar tahawala ila dam, seluruh air di sungai Nil bertukar menjadi darah. Haza huwa nahruna wa miyah syarbana, dan itulah air yang menjadi sumber kehidupan kami, air sungai Nil, tetapi sekarang menjadi darah seluruhnya. Haza Misr,
Haza masdar sa'adatina, dan itulah sumber kami. Kehidupan kami bergantung pada Sungai Nil, tetapi Sungai Nil menjadi darah. Benar-benar tuan-tuan, berlaku mukjizat Nabi Musa. Sebab mereka menolak Nabi Musa, Allah tukarkan Sungai Nil menjadi darah. Kita tak sampai saat itu tuan-tuan. Kita tak sampai. Sekarang tuan-tuan, kita lihat apakah yang kita buat di atas muka bumi. Kita menempa bala sebab LGBT telah dikembangkan oleh bangsa bersatu sendiri. Bangsa bersatu telah mengisytiharkan bahawa kehidupan baru ialah cara jantan kahwin jantan, betina kahwin betina. Sesasa agung bangsa bersatu melalui sesasa agung mereka. Sesasa agung Amerika mengembara ke seluruh Asia, mengembara ke Afrika supaya manusia menukar cara hidup kepada LGBT. 80% penduduk dunia sekarang mengamalkan amalan LGBT. Amalan yang Allah musnahkan kaum Nabi Lut. Singapura telah melakukan LGBT, membenarkan jantan kahwin jantan tahun lepas. Thailand telah membenarkan. Yang menghalang LGBT di Asia Tenggara adalah Brunei. Brunei mengatakan sekiranya berlaku LGBT di negara kami akan lakukan hukuman rejam sampai mati. Hanya Brunei yang ingin melaksanakan tersebut. Kita pula menjemput Coldplay datang ke sini dan kita semua bertanggungjawab. Saya bertanggungjawab sebab kita juga satu dengan mereka. Tuan-tuan semua bertanggungjawab. Tuan Imam bertanggungjawab, Nazir bertanggungjawab, Menteri, Perdana Menteri semua bertanggungjawab di atas perkara dosa yang kita lakukan ini. Dunia mengajak untuk kita menjadi hewan. LGBT ialah amalan hewan. Tiba-tiba kita jemput ke sini. Bukan ke sini saja, kita jemput ke Jeddah. Mereka pergi ke Jeddah menyambut jemaah haji di Jeddah dengan LGBT. Sebab bangsa bersatu tidak puas hati kenapa negara Islam tidak mengamalkan LGBT sampai sekarang. Sedangkan 80% penduduk dunia telah melakukan LGBT. 80% penduduk dunia telah menjadi haiwan, tuan-tuan. Kalau dia datang sama seperti yang didatangkan kepada kaum Nabi Musa AS. Kemudian dalam surah ini juga mengatakan kharabat al-syja' wa matat, pohon-pohon mati seluruhnya. Kharabat al-syja' wa matat, pohon-pohon mati seluruhnya. Ma'adat tasmu wa ma'adat ardu takhruju kala, bumi tak menubuhkan pupuk lagi, pohon tak keluar buah lagi. Ini ketika zaman Nabi Musa AS. Intasyarat al-haraik, kebakaran melanda di mana-mana. Sekarang tuan-tuan, kebakaran berlaku di Australia, kebakaran berlaku di Amerika. Amerika tidak dapat padam api yang terbakar sekarang. Israel terbakar. Hampir seluruh dunia terbakar. Dan ketika Nabi Musa, pohon-pohon terbakar. Kharabat al-asjad wa matat. Tuan-tuan boleh baca sama-sama. Intasyarat al-haraik, ihtaraqat al-bawabat wal abnih wal judran. Istana terbakar. Rumah-rumah terbakar. Segala tembok terbakar. Wa bakat Misro, Mesir menangis. Indamat masadir ish, sumber makanan sudah habis. Khalat al-qusur min qamah wa syair wa tuyur wal asmak, istana yang perkasa, tidak ada gandum, tidak ada makanan, tidak ada ikan yang mengalir, yang berenang, tidak ada burung yang hinggap di situ. Barangkali istana Firaun. Disebut dalam ayat ini, dalam surah ini, dalam masalah ini, bahawa istana yang perkasa ditinggalkan sebab kehilangan beras, syair tidak ada, atau gandum tidak ada, burung pun tidak singgah, ikan yang penuh semua ini sudah tidak ada lagi. Wadam fi kulli makan, di mana-mana saja darah. Tuan-tuan cuba bayangkan, sumber kehidupan kita adalah air, tiba-tiba air menjadi darah. Air dilihat sebagai putih. Bila masuk dalam mulut orang Bani kaum Firaun, tukar menjadi darah. Masa curah ni masih air. Masuk mulut jadi darah. Allah cubakan mereka yang menentang Nabi Musa AS. Mari kita ambil iktibar. Perjudian, perzinaan, arak diminum di mana-mana saja negara kita, dan kita mengharapkan keamanan. Judi di pada tempat yang paling besar ke tempat yang paling kecil, arak di mana-mana saja.
Riba dilaksanakan di seluruh negara dan kita mengharapkan keamanan. Mari kita ambil iktibar. Kharabat al-asjar wa matat. Pohon-pohon mati. Ini berlaku di Mesir, tuan-tuan. Dan hampir menyerupai apa yang berlaku sekarang di negara-negara Eropah. Gandum mereka mati, pohon mereka mati, sungai mereka kering. Ini baru percubaan, baru permulaan, tuan-tuan. Mari kita ambil iktibar. 80% penduduk dunia telah mengalami LGBT. Perbuatan yang diterkutuk, yang Allah musnahkan kaum Nabi Lut. Dan sekarang dunia menjadi kaum Nabi Lut. Nabi Lut, tuan-tuan, tidak sehebat sekarang. Allah mengatakan, kenapakah mereka mendatangi laki sama laki? Allah tak sebut mereka perempuan datang perempuan. Tetapi sekarang LGBT, perempuan datang perempuan, lelaki dengan lelaki, transgender dan sebagainya. Ada orang cuba mentasbihkan ayat Quran bahawa Allah menciptakan manusia dengan berbagai-bagai bangsa dengan mengatakan berbagai-bagai jantina. Kita menempuh bala yang besar, tuan-tuan. Kita menempuh bala. Dan apa yang berlaku sekarang, mari kita ambil iktibar. Saya dan tuan-tuan, kampung dan negara kita. Dalam konteks ini, wabakat Misru indamat masadun ish khalat al-qusur. Mesir menangis. Makanan tidak ada. Istana telah ditinggalkan. Dan barangkali selepas Fir'aun tenggelam ataupun sebelum tenggelam, istana-istana ditinggalkan dalam surat tadi. Fasadat wa dabat al-khabut fi kul makan. Bijirin telah hilang segala-galanya. Kullu makan bil amsi huna mawjudan bata wal mawjudan. Asabar ardu at-taba wal kharab kama law kanat ardu kittan qatan awadu. Semalam hijau di sini. Hari ini kering kontang. Semalam ada kehidupan, hari ini tidak ada kehidupan lagi. La syai' huna, tidak ada kehidupan lagi di sini. La sibar wala ash, tidak ada buah, tidak ada rumput. La syai' siwa al-ju' huna, dan tidak ada selain pada kelaparan di sini, di Mesir, ditulis dalam surat tadi. Hatta mawashina bakat qulubuhum wa nahad, sehingga binatang menangis. Hatta mawashina bakat qulubuhum wa nahad, mereka menangis. Binatang menangis, maka mana nak gambar binatang menangis, tuan? Allah turunkan bala kepada kaum Nabi Musa. Al-Quran tidak jelas seluruhnya, tetapi surah ini menggambarkan apa yang berlaku pada hari itu. Unzur ma hiya masyah turikat haimah walaysa min ahadin yar'aha. Binatang yang masih hidup lari tanpa tuan. Mereka mengepada cari tempat yang masih boleh hidup. Qul rajul unzur ma hiya masyah turikat haimah walaysa ahadun yar'aha. Tidak ada siapa pun ambil binatang. Binatang membawa diri masing-masing, manusia bawa diri masing-masing. Amma zalam al-ard, dunia gelap gulita. Hatta as-sujun kharabat, penjara yang memuatkan orang salah pun kulah kasur. Penjara pun kosong, binatang menangis. Apakah maksud binatang menangis? Menunjukkan bahawa bala Allah datang sangat menakutkan. Mereka menggambarkan satu masa pohon tamar mengeluarkan buah yang banyak, tetapi sekarang tidak ada lagi. Pohon telah mati. Ka kullu makana bi amsi huna mawjudan. Semalam ada buah-buahan yang banyak. Bata ghairu mawjudan. Sekarang satu malam saja hilang segala-galanya. Kullu makana bi amsi huna mawjudan. Bata ghairu mawjudan. Asabal ard at-tab wal kharab kama law kanat ard kitan qatan awada. Sedih tuan-tuan membaca. Ini terjemahan. Ini terjemahan dalam bahasa Mesir. Diterjemahkan dalam bahasa Arab. Cukup menakutkan. Dan segala-galanya mati. Kehidupan tidak ada. Manusia mati bergelimpangan. Dan mereka masih tidak beriman. Dan tuan-tuan, Allah menceritakan apa yang Allah ceritakan kepada Rasulullah. Rasulullah tidak melihatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma kunta bijanibi tur iznadana walakin rahmatan min rabbik litunzirkum mimma atahum min nadhim min qablika lahum yadhakkarun. Allah mengatakan Rasulullah tak lihat peristiwa ini, peristiwa yang kaum Nabi Musa dimusnahkan. Rasulullah tidak lihat, tetapi Allah menceritakan dengan wahyu. Dan hari ini kita lihat mukjizat.
catatan orang Mesir sendiri sangat detail menceritakan peristiwa kemusnahan kaum Firaun. Dan ini mukjizat Al-Quran yang besar. Orang Mesir, orang Eropah yang mengkaji peristiwa yang berlaku secara catatan harian tadi dibanding Al-Quran, dan ramai mereka yang mendapat petunjuk apabila Allah berikan petunjuk kepada mereka. Kita lihat sekali lagi. Fasnalhi muktuban wal jaradakum malabad dafada waddama ayatim fasalati fasal wa kanu qauman mujrimin. Dan kami turunkan mereka taufan yang kuat, kami turunkan belalang, kami turunkan kutu-kutu, kami turunkan katak dan adam, darah ayat-ayat yang berselang-selang, tetapi mereka pastah baru, mereka sombong. Wa kanu qauman mujrimin, mereka adalah kaum yang berdosa. Tuan-tuan, ini lukisan. Di mana saja mereka duduk, katak datang penuh di atas dada mereka, mereka tidur tempat tidur mereka, dalam puyuk mereka, dalam kenderaan mereka, di mana-mana ada katak. Dan inilah cubaan Allah. Allah turunkan bala kepada kaum Nabi Musa. Apabila Allah turunkan Rasul, mereka menolaknya, maka Allah turunkan ujian yang sangat dahsyat. Kemudian Allah turunkan di mana saja, ini gambaran. Berdasarkan kepada manuskrip tadi, mereka lukis apakah yang berlaku di Mesir. Katak yang berkeliaran di mana-mana saja. Dan pasnah limut taban jarad wa kumal wa dhafa. Dan lebih sedih, kutu yang tak nampak. Kutu yang tak nampak yang kecil ni berada dalam seluar, dalam baju, di mana-mana saja. Tidur pun atas kutu. Dan inilah cubaan Allah kepada kaum yang degil. Tetapi mereka minta datang jumpa Nabi Musa, ya Musa, doa kepada kami supaya kami bebas daripada angkara ini. Tetapi sayang, apabila bebas, mereka terus masih lagi tidak beriman. Pasal mutaban wal jarad wal kumala, belalang. Di Malaysia kita makan belalang. Rasulullah pernah makan belalang bersama dengan para sahabat ketika dalam peperangan. Tetapi kalau dia datang dengan banyak, bukan saja pohon yang dia makan, pohon, bukan daun yang makan, pohon, batang dia makan. Maka dia meninggalkan satu kelaparan, kebeluran kepada negara Taibat. Kita lihat hari ini, tuan-tuan. Yang berlaku pada ketika Nabi Musa, kita tak tahu. Tetapi apa yang berlaku hari ini cukup menakutkan. Inilah belalang yang melanda Yaman. Yaman negara miskin. Belalang kuning datang satu malam, habis satu kebun, satu malam. Satu petang ini kita lihat masih lagi hijau, pagi esok tidak ada sedikit pun daun, dimakan oleh belalang warna kuning. Warna kuning tidak lebih dahsyat, tidak lebih dahsyat. Kalau datang belalang warna merah, dia makan dengan pohon. Inilah apa yang ada sekarang, tuan-tuan. Dan ini pada tahun 2020 kita di Malaysia kena COVID. Orang Afrika kena belalang, mereka tak kisah apa COVID. COVID bagi mereka kecil. Nak hidup dengan belalang, hidup dalam belalang, tuan-tuan. Ketika Allah cuba kita pada bulan Mac 2020, mula kita terkena COVID di Malaysia, dia mula diserang oleh belalang di Afrika. Seluruh Afrika. Orang Afrika tak kisah apa COVID. COVID bagi mereka mati-matilah. Tapi sekarang ni mati menyeluruh sebab tanaman telah hilang sama sekali. Tengok, tuan-tuan, tak nampak manusia. Belalang sekali datang habis makanan. Mereka berperang dengan makhluk Allah bernama belalang. Al-Jarad. Al-Jarad ialah tentera Allah. Jangan main-main, tuan-tuan. Nyamuk ialah tentera Allah. Kita lihat sejarah Namrus yang sangat degil dengan Nabi Ibrahim AS, dikalahkan dengan seekor nyamuk. Nyamuk ialah tentera Allah. Belalang adalah tentera Allah. Jangan main-main, tuan-tuan. Di Malaysia kita berperang dengan Aedes tak pernah setamat. Dunia berperang dengan nyamuk tak pernah tamat, tuan-tuan. Tentera Allah yang kecil, sekarang Allah datangkan belalang. Kita lihat apakah yang berlaku pada Afrika apabila Allah datangkan belalang yang cukup dahsyat. Ini kuning, tuan-tuan. Seluruh padang kuning, tak nampak apa. Malaysia tidak berlaku seperti ini, tuan-tuan. Tetapi kita lihat Afrika telah mengalami kehancuran disebabkan belalang. Yang merah, tuan-tuan, habis. Kita tak pernah berlaku, alhamdulillah. Tetapi Pakistan, kemudian kita lihat India, Saudi sendiri, Mekah sendiri, dalam Kaabah sendiri, belalang penuh tahun lepas, tuan-tuan. Sebelum kita puasa baru ini, dalam Kaabah penuh dengan serangga yang kita tak kenal. Allah cuba kita, hatta dalam Kaabah kita sendiri. Bila belalang yang warna merah datang, tuan-tuan, tidak ada kehidupan lagi.
habis batang pokok pun dia makan. Mari kita ambil tiba. Ini berlaku di Afrika dan bangsa bersatu tidak dapat perang. Ini yang ada di Malaysia. Belalang yang sedikit masih dapat kita kawal, tetapi kalau datang dengan satu malapetaka seperti ini, belalang ini dia boleh terbang melepasi lautan. Bila angin bertiup, dia bawa dengan belalang sekali. Dia pindah daripada Afrika sampai ke Saudi. Kita tengok. Kemarau di Afrika, belalang hampir sama seperti bayang-bayang yang berlaku ketika Nabi Musa AS. Dan kita tengok ayat tadi, fasadat wandamat al-hubub fi kulli makan. Makanan sudah hilang sama sekali. Bijirin telah hilang. Kullu makan bi ansihuna maujudan. Bata waru maujudan. Astagfirullah. Semalam hijau penuh kehidupan, hari ini tidak ada sedikit kehidupan. La syai' huna, la sibat wala la syai' siwa al-ju' huna. Sekarang tidak ada apa lagi kecuali kelaparan demi kelaparan. Hatta mawashina bakat qulubuhum wa nahat, binatang pun menangis. Menggambarkan betapa bala Allah yang datang kepada kaum Nabi Musa AS. Belalang yang datang di Afrika, dia berteruk ke Yaman. Yaman, tuan-tuan, negara miskin, panas, belalang, perang, segala-gala wujud di Yaman. Allah uji bumi Yaman, bumi yang masih pertahankan akidah mereka. Allah uji dengan segala-galanya. Dan kematian disebabkan peperangan. Negara yang paling besar dunia, Amerika, bersama negara yang paling kaya dunia, Saudi, menyerang negara yang paling miskin, Yaman. Kononnya untuk menghapuskan Syiah, ya matilah Sunni. Tuan-tuan, Yaman musnah. Zaman moden ini Yaman musnah disebabkan manusia, disebabkan oleh ujian Allah yang besar-besar. Dan bukan saja mereka telah menyeberangi sampai ke Arab Saudi. Bangsa Bersatu mengatakan bahawa ini ketika kita dilanda oleh COVID. Ataupun sebelum lagi, Bangsa Bersatu memberi amaran bahawa mereka bukan bagi amaran tentang COVID kepada Afrika, kepada belalang. Belalang, jaga belalang. Belalang lebih dahsyat daripada COVID. Sebab belalang makanan hilang, manusia mati seluruh tempat. Tapi COVID masih ada yang masih selamat. Tuan-tuan, inilah tempat yang dilanda oleh belalang. Tempat merah ialah tempat yang belalang makan separuh dunia. Belalang ialah tentera Allah. Apabila datang, dia memberi ujian seluruh Afrika kelaparan, Yaman kelaparan, bahkan Iran kelaparan. Apabila Belanda telah melanda, ini ialah masalah di Yaman. Mereka telah kelaparan sebab makanan tidak ada, peperangan yang berlaku, bom yang digugurkan setiap masa ketika. Amerika gugurkan bom, Saudi yang minta digugurkan. Hancurlah saudara kita yang miskin dan mereka merana. Inilah senjata yang digugurkan pada Yaman, tertulis la ilaha illallah, yang dibekalkan oleh Amerika kepada Saudi. Maafkan saya, tuan-tuan, menghancurkan sebuah kehidupan di Yaman. Dan kehidupan di Yaman, kehidupan yang sangat-sangat derita. Kemudian disebutkan genosid, pembunuhan di Yaman. Amerika membunuh manusia, sedangkan mereka lah yang mengagungkan bangsa bersatu. Mereka ada charter of justice, mereka menegakkan keadilan. Ketika mereka menegakkan keadilan, mereka hancurkan seluruh dunia. Mereka datang ke Yaman, mereka hancurkan Yaman. Mereka hancurkan Iraq, mereka hancurkan Afghanistan, mereka hancurkan Vietnam, mereka hancurkan seluruh dunia, dan kita anggap dia mereka masih hero. Negara kita menjadikan mereka sebagai contoh, sedangkan mereka musnahkan seluruh dunia. Mari kita fikir, tuan-tuan, pagi ini. Dan inilah malapetakannya. Namanya Peru Junior, yang tidak sempat hancurkan Palestin. Perancangan Trump ialah hancurkan Palestin pada tahun-tahunnya, tetapi tidak hancur Palestin. Dia masih ingin bertanding menggantikan Biden. Biden lembek, dia kata sepatutnya Palestin telah hancur tahun ini, tapi tak hancur-hancur. Ini sebab Biden tak lembek. Biar saya yang hancurkan Palestin, dia kata.
Latih saya sekali lagi, saya hancurkan Palestin. Dia berjanji untuk hancurkan Palestin, tuan-tuan. Ini ialah Fir'aun Junior. Siapakah yang bela, tuan-tuan? Bila Amerika menyerang Yaman, siapakah yang bela? Tak ada orang bela, kecuali seorang yang kita sangat benci. Orang inilah membela Yaman. Namanya Presiden Putin. Hanya seorang yang bukan Islam membela Yaman. Dan dia membaca Al-Quran setiap pagi, tuan-tuan. Itu sebab tuan-tuan sangat benci pada dia. Ketika Yaman diserang oleh Amerika, Putin membaca ayat Quran. Putin mengatakan, wala ta'tadu innallaha la yuhibbul mu'tadin. Wahai Amerika, wahai Saudi, jangan kamu menjadi pelampau, sebab Allah benci pada orang yang melampau batas. Siapa yang bagi warna ini? Putin. Kenapa? Tuan-tuan tak tahu. Sebab berita ini tak ada sampai ke Malaysia. Yang sampai Putin jahat, Rusia jahat, itu sampai ke Malaysia. Putin baca Quran setiap pagi. Yang tuan-tuan sokong ini, dia ingin menghancurkan Islam. Yang tuan-tuan benci ini, dia baca Quran setiap pagi. Satu masa di Eropah, ketika berperang, ada orang menghina Rasulullah. Dia kata, iyyakum la tusayyur Rasulullah. Dia kata, jangan kamu hina Rasulullah depan saya. Dia cakap bahasa Arab, tuan-tuan. Putin cakap bahasa Arab, la tusayyu al-Muhammad, la yusal Muhammadan. Jangan hina Muhammad depan saya, kata Putin. Pemimpin Islam tak pernah cakap bila India hina Rasulullah. Bila Eropah menghina Rasulullah, bila Eropah membaca Al-Quran, yang membela ialah Putin yang bukan Islam ini. Siapa Putin? Dan Putin digambarkan dengan watak yang jahat supaya orang Islam benci pada dia, sebab dialah yang membela Islam di Rusia ini. Lepas Putin buat polisi dengan Islam, penduduk Islam telah bertambah dengan cepatnya di Rusia. Itu sebab Amerika ingin hancurkan Rusia disebabkan Islam yang sedang berkembang di Rusia begitu cepat. Tuan-tuan tidak membaca politik ini. Tuan-tuan hanya membaca CNN yang kemudian diambil oleh TV3. TV3 mengambil terus kepada CNN, lidah Yahudi, untuk disampaikan kepada negara kita. Cukup malam. Dan Putin mengatakan, jangan hina Rasulullah depan saya. Kamu tahu siapa Rasulullah? Rasulullah lah yang menukar watak dunia yang gelap menjadi gemilang, kata Putin. Ada pemimpin Islam yang sebut macam itu. Siapa Putin sebenarnya? Itu sebab dia diperangi, walaupun dia bukan Islam. Tuan-tuan semati, Allah mengatakan kepada kaum Firaun, Arsalnal mutuban wal jarad wal qumala wad dabada wad dama atimu fasalati fastaghfiru wa kanu qauman mujrimin. Kemudian kita lihat Firaun. Kita jangkakan surat ini tulis ketika Firaun masih belum mati, sebelum dimusnahkan, sebab dia tak sebut Firaun. Dia sebut istana Firaun telah kosong. Dan Allah mengatakan Bani Israil telah dikejar oleh Firaun. Tepat dikejar oleh Firaun, tepat itu, tuan-tuan, daripada Mesir sampai ke Sinai. Kemudian bila sampai untuk menyeberang ke Semenanjung Arab, dan di situ ialah tempat kaum Madian. Madian ialah tempat Nabi Musa pernah bekerja satu masa dulu. Nabi Musa menyeberang di Madian, dikejar oleh Firaun. Gambaran dalam piramid yang ditemu sekarang, inilah tentera-tentera Firaun yang membunuh umat Islam. Bukan saja umat Islam, dia membunuh siapa yang menentang Firaun. Gambar ini menunjukkan bahawa tentera Firaun membunuh siapa saja. Gambar ini menggambarkan bahawa kaum Bani Israel dizalimi, dijadikan hamba oleh Firaun. Ini lukisan yang mereka lukis, yang masih kita lihat sampai sekarang. Dan Allah tenggelamkan Firaun dalam Laut Merah. Allah selamatkan Nabi Musa AS dengan mereka yang beriman. Ketika mengejar Nabi Musa, Firaun naik kuda yang special. Dan dia naik kereta kuda dengan tayarnya yang sangat cantik, berkali daripada emas, untuk kejar Nabi Musa AS. Sampai di Laut Merah, Nabi Musa membelah laut. Nabi Musa bersama dengan orang yang beriman telah lepas, ditenggelamkan Firaun. Dan hari ini mereka cari kawasan ini. Mereka cari tempat penyeberangan yang tepat seberang tempat Firaun menyeberangi, dimusnahkan. Mereka cari kembali, mereka menyelam dan temui kembali kereta kuda Firaun. Sama seperti Firaun naik.
Ini Firaun naik kereta kuda. Yang ditemui ialah tayar kereta kuda yang masih intact. Allah preserve di situ untuk kita ambil fikiran, untuk kita berfikir. Dan sekarang penyelam mencari kawasan yang dijangka tempat laluan Bani Israel melepas diselamatkan Allah, dan Allah tenggelamkan Firaun. Dan tenggelamlah Firaun. Yang ditemui ialah tulang-tulang, tulang kuda, tulang manusia tertemu di bawah lautan. Barangkali ini ialah sebahagian daripada peninggalan yang Allah musnahkan kaum Firaun. Barangkali. Dan tempat yang Nabi Musa menyeberang selamat sampai ke Madian, tempat itulah tempat yang sekarang masih ada. Di situ dinamakan Madrat Ansar. Dinamakan Madrat Ansar, dan di Teluk Aqabah inilah tempat Nabi Musa selamat, Allah selamatkan dia. Ini tempatnya. Tempat Nabi Musa mendarat di sini Teluk Aqabah. Sekarang tempat ini dijadikan tempat kota terbesar dunia, namanya Kota Nium. Tempat yang Allah selamatkan Nabi Musa, Allah musnahkan Firaun. Mereka berpesta di sini. Ini namanya Tib Isim, tempat yang Nabi Musa sampai selamat, mereka kekalkan turun-temurun sejarahnya. Tempat di sinilah Nabi Musa mendarat. Keluar daripada Laut Merah, mendarat di sini, namanya sekarang Tib Isim. Sekarang dimusnahkan untuk dibina Kota Nium, kota terbesar dunia. Kerajaan Saudi membina kota terbesar dunia, namanya Kota Nium, di tempat Nabi Musa selamat mendarat. Tempat yang Allah musnahkan kaum Firaun. Dan Kota Nium ini sebesar negeri Perlis, mungkin lebih besar. Kota ini menjadi rekod dunia sebab kota terbesar dunia. Belum siap, tapi perancangan mereka untuk menjadikan kota hiburan yang besar-besaran. Di sini segala maksiat akan berlaku. Ini gambarannya, mereka akan bina kota yang sangat-sangat hebat. Luasnya 20 kali pada luas New York. Kota terbesar dunia akan dibina di sini, di tengah padang pasir. Ini gambarannya. Bila siap nanti, Kota Nium menjadi kota yang teragung di atas muka bumi, menjadi the eight wonders, barang ajaib yang ke-8. Sekarang ada 7 ajaib dunia. Sekarang ditambah dengan Nium, tempat Allah musnahkan Firaun. Di sini tuan-tuan, di kota ini akan menjadi kota maksiat. Kota di sini akan penuh dengan alkohol, akan penuh dengan artificial rain. Hujan akan turun setiap masa di bandar ini, kota ini. Kota ini tengah-tengah padang pasir, akan turun hujan, salji, dan segala kemodenan. Pantainya keluar cahaya waktu malam. Di sini arak akan dihidangkan sepenuhnya, alkohol, kota alkohol, tuan-tuan. Dan apakah kita menempuh bala satu lagi di kota suci ataupun di tanah yang wujudnya Al-Haramain? Di situ sedang dicerobohi dengan maksiat yang berbagai. Di Jeddah, ketika umat Islam sampai ke Jeddah, mereka sambut dengan pesta Backstreet Boy. Tuan tahu Backstreet Boy? Sama dengan Coldplay. Mereka satu gabungan, kumpulan LGBT yang buat persembahan di Jeddah menyambut jemaah haji kita. Dan kita menempa apa yang dilalui oleh kaum terdahulu. 2030 menukar Saudi menjadi kota yang besar. Dan tuan-tuan, akhirnya mayat Firaun ditemui di dalam kawasan ini. Dan inilah mayat Firaun. Dibawa ke Perancis untuk tengok siapakah Firaun yang agung ini. Dan Perancis mengatakan untuk bawa manusia yang hidup atau mati mesti ada pasport. Ini pasport Firaun yang dikeluarkan oleh Kerajaan Mesir. Namanya Ramses II. Lahirnya pada tahun 1303 sebelum Masehi. Dan pasport ini valid sampai tahun 81. Dibawa ke Perancis untuk dibuka. Buat pertama kali mayat Firaun dibuka. Ini mayat dia di dalam kalender. Dibuka dan dikaji oleh profesor ini. Profesor ini akhirnya memeluk Islam. Dan apabila dibuka mayat Firaun yang dibungkus dengan mamia, tangan kirinya terbingkas keluar. Itu tangan terbingkas, terperanjat. Seluruh pengkaji bila dibuka mayat terbingkas tangannya, menunjukkan dia mati terkejut. Badannya penuh dengan garam, maksudnya mati dalam laut. Indikasi inilah menyebabkan inilah mayat Firaun.
Orangnya kecil ya tuan-tuan. Firaunnya kecil ya orangnya, saiznya kecil ya. Ini Firaun yang angkuh, telah mati. Tangannya tak dapat dikapakkan kembali. Sebab dia mati terkejut. Sangat terkejut. Doktor mengatakan sangat-sangat terkejut. Dan tangannya Allah preservekan. Dan Allah preservekan mayatnya sampai sekarang. Dan inilah tangannya yang tidak boleh diletakkan kembali. Doktor ini membaca ayat Quran dalam surah Yunus, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fal jika dibandingkan lidaku liman habak ayah. Hari ini kami selamatkan mayat kamu, wahai Firaun. Wahai Firaun, hari ini kami selamatkan mayat kamu, badan kamu, supaya dia menjadi ayat kepada mereka yang datang kemudian. Memang dia menjadi tanda kebesaran Allah. Allah berjanji mayat Firaun akan diselamatkan. Memang diselamatkan dan berada depan Profesor Maurice Bucaille. Maurice Bucaille inilah yang menulis pengalamannya membelah mayat Firaun, dan dia beriman disebabkan tidak ada nas dalam Bible ataupun kitab terdahulu yang mengatakan Firaun diselamatkan oleh Allah. Sedangkan dalam Al-Quran mengatakan Firaun akan diselamatkan badannya oleh Allah, dan mayat Firaun berada depan Maurice Bucaille. Dia tulis buku dan dia beriman. Tuan-tuan, ini Maurice Bucaille yang mengkaji mayat Firaun dan dia menjadi Muslim. Dan dia tulis buku ini, tuan-tuan baca barangkali sudah lama. Dan bagaimana rupa Firaun? Rasulullah mengatakan Firaun ini pendek orangnya. Innahu kana qasir, aslam, botak, asram, gigi depannya terkeluar, dan akhiras. Inilah yang ditemui oleh mayat yang ditemui tadi. Mayat tadi di scan. Inilah tepat dengan Rasulullah sebut. Hidungnya bengkok, kepalanya botak, pendek orangnya. Dan inilah Firaun yang sangat degil. Dan apabila di scan sekali lagi, exactly sebagaimana Rasulullah sebut, dengan size dia tepat, inilah mukjizat. Ini rupa Firaun dihidupkan kembali. Berdasar kepada mamia, sekarang polis forensik boleh menghidupkan mereka. Rupa Firaun macam orang Malaysia jugalah, macam itulah lebih kurang. Dan rupanya rambutnya botak yang ada tepi, hidungnya bengkok dan giginya keluar sedikit. Sebagaimana Rasulullah menceritakan tentang Firaun, dan sahabat-sahabat bertanya, bagaimana kerupa Nabi Musa? Rasulullah menceritakan Nabi Musa orang yang sangat tinggi. Nabi Musa ialah orang yang sangat tinggi bersama Nabi Harun, dan Firaun ialah sangat kecil. Dan rupa Nabi Musa, kata Rasulullah, ialah seperti kaum Syaba. Dan itulah kisah. Ini roti yang mereka sediakan untuk Firaun. Belum makan lagi. Sudah 300-400 tahun yang disimpan untuk Firaun, masih belum makan. Bukan saja badan masih preserve, roti pun masih belum makan. Tuan-tuan, untuk kita ambil intibat. Dan kita kembali wal qad akhadna al-fir'auna bisinin wa naqsim min ath-thamarat la'allahum yadhakkarun, surah Araf. Dan kami mengenakan kaum Firaun dengan kemarau yang panjang, sedikitnya perubahan. Mudah-mudahan mereka berambil intibat dan berfikir, dan kita juga harus ambil intibat daripada peristiwa yang berlaku kepada kaum Nabi Nuh yang Allah landakan kemarau panjang. Allah landakan kemarau panjang kepada Nabi Nuh, kepada Nabi Musa AS, kepada kaum Nabi Musa AS, dan sekarang kita yang mengalaminya. Marilah kita ambil intibat dan cepat-cepat kita beristighfar, bertaubat, dan membawa negara kita sekurang-kurangnya kepada jalan yang Allah redai. Bukan kita sama-sama menjadikan negara kita negara yang menentang Allah SWT dalam segi pemerintahan, dari segi pentadbiran dan sebagainya. Dan saya minta maaf kalau kata saya itu menyinggung perasaan tuan, dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih.